Hai YouTube, saya Sean daripada Blastermania dan kita berjumpa kembali. Dah tengok teaser video lepas kan? Ha, so teaser tu kan kat hujung-hujung sekali, maybe anda dah skip, saya tak sure. Tapi kalau anda lihat, ha, ini dia video salah satulah teaser yang selepas ini. Selepas itu. Teaser daripada video selepas itu. Apalah, tak tahulah selepas ini ke selepas itu. Apapun memang kita nak tunjukkan. Eh. So, hari ini tak lain tak bukan. Ini dulu. Jeng. Ini dulu. Nama soft bullet lah. Nampak macam bahaya kan. Nama bullet-bullet ni memang mereka ni pakai Google Translate ke apa. Ataupun dia orang punya level English tu memang kurang sikit lah. So, dia pakai ayat sensitif lah. Ini apa? Bullet? Mana? Ini adalah dart blaster lah kita panggil, jenis shotgun. Ha, so dia daripada brand Yao Le, Exploration Edition. Dia memang macam ni kotak dia, the product use soft bullet function. Ha, panggil dart sajalah, panggil dart lah. Pakai foam dart. Jom kita lihat apa ada dalam box. Fuyo. Bergaya betul lah. Oh, saya suka ni. Saya suka ni. Besar. Wah, besar lah. Wah, okey. Jangan buat lebih-lebih yang tu lah. Okey, kita lihat apa dalam box. Yang ada dia bagi ni dart. Foam dart. 2, 4, 6, 8, 10. Dia bagi 20 biji. Lepas tu dia ada bagi shells. 2, 4, 6 biji. Apa, ada lagi tak? Oh, ada. Dia ada bagi user menu, kena belajar. Ha, ni. Ini features dia menarik ah. Nampak tak bahagian ni? Ha, nanti saya tunjuk. So dia ada bagi Allen key 2 sampai 2 ah. Ada satu besar satu kecil. So tak sure lah Allen key tu untuk apa. Sebab saya tak fokus pasal technical ah. Okey, kita lihat hero kita pada hari ni. Dia ada warna lain lah saya rasa. Sebab ini bukan saya punya, saya pinjam untuk buat unboxing saja. Nak minta lah kepada seller-seller taiko-taiko jerung-jerung yang kat luar tu, kalau anda boleh sponsor lah Sean untuk buat review. Sebab sebelum ni tak buat review disebabkan tak ada blaster. Sean dah pokai, dah broke, dah apa, bankrupt, dah lingkup, dah miskin sebab MCO tak ada kerja mah. Tak ada makan lah, tak ada duit lah. Ha, itu sebab tak ada duit mah masuk stok mah. So kalau anda adalah seller Sofi ke, memang seller Sofi lah semua taiko-taiko jerung-jerung kan. Saya ikan bilis saja. Sekarang ikan kering. Alright, kalau anda adalah seller dan tengah melihat video ini ya, anda seller kan? Ha, anda seller kan? Seller kan? Ha, ha, seller kan? Ha. Anda yang tengah tengok video ini ya, sponsor lah Sean Blaster. So saya buat review, saya buat video, siap saya semua buat. Saya promotkan benda ni. Adalah orang cari anda beli punya, jangan risau. Tapi nama sponsor tu anda tahulah, sponsor anda kena bagi pada saya ya. Sebab saya tak ada mah. Saya pun mau simpan juga, tak ada duit mau beli sudah. Okey bos. Tolonglah bos, thank you bos. Okey, kepada anda kalau anda rasa anda tu adalah bos, besar ke kecil ke, sederhana ke, tak kisah asalkan anda sponsor saya. Saya buat video khas untuk anda, tapi barang ni saya punya lah. Okey, jangan minta balik ah, jangan minta balik ah. Okey. Okey. Jom kita lihat kita punya model pada hari ni ah. Kita punya hero. Kita tukar sikit tempat lah. Saya suka ni ah, macam mecun lah, tau mecun. Ah, okey. Tukar balik. Macam mecun lah, tengok. Uyo, cantik lah ini, tengok bersinar-sinar. Warna emas dia. Wah, ni ada lubang masukkan dart. Okey. Dia tulis apa? Yao Li featuring Ernest Expander. Oh, okey. Jom kita try ya, kita try. Kita try dulu, kita try dulu. Keluarkan satu pack. Dua biji cukup lah. Yang lain simpan. Okey. Boleh nampak dia kotak. Tak boleh lah. Nampak kotak nanti macam berselerak pula. Okey, jap. Ini kita keluarkan dua dulu. Okey, nak masukkan dia senang saja. Sumbat saja masuk. Tweet. Okey, sampai akhir. Ini pun sama. Masuk saja, okey. Alright. So nak masukkan di sini macam mana? Ha, kita sebelum tu kita tengok ni dulu. Wui. Dia selain daripada ini ya. Wah, ini ya. Ini pun seronok. Oh, ini lagi besar saiz.
Jangan bagi girlfriend anda nampak, ah, okay? Alright, anda faham lah. dia tulis HDS68 Power Launcher. Yang sebelum ni pun nama Power Launcher juga kan. Tak ada nama lain ke diorang? Okay, semua pun pakai kod saja. Lepas tu pakai Power Launcher. Susahlah nak ingat, dah tua kan. Okay, so ni daripada nylon eh. Oh, benda ni nylon. Saya rasa belakang ni besi lah ini. Ha, ini besi. Oh, sakit. Ini besi. So, dia macam ni. Dia ada L. L tu maksudnya left, kiri. R tu kanan. Nantinya dia ada selection lah. Sama ada anda nak tembak yang kiri punya kah ataupun kanan punya. Kalau kiri sini, kalau kanan atas. Dan di tengah-tengah dia ada D. Dia ada tulis D. D tu dual good. Tak sure lah D tu apa, tapi ataupun dua. Dua bukan dio, dua. Nantinya sekali dia tembak dua biji ni keluar lah. Nak masukkan ni macam mana? Ini nampak. Pop. Dia buka lepas tu nampak. Lepas tu masukkan ini ya. Masuk. Dia macam ada spring sikit. Anda kena tolak pop untuk yang pertama. Yang kedua anda boleh masuk macam tu saja. Dan kalau anda nak bergaya, anda kena buat macam ni lah. Tahu tak jadi, tak tahu jadi ke tak lah. Anda kena pop lipat. Jadi pun. Alright. Lepas tu anda nak tembak, anda kena tarik ni pep. Dah tarik dia memang macam ni ya. Pelik lah keadaan dia, tapi memang macam ni. So anda nak tembak satu, kiri anda pusing ke sini ditambah satu, lepas tu nanti tarik lagi ke kanan untuk D. Tapi kita pakai dua-dua lah, sekali tembak dua. Harap-harap anda boleh nampak lah dia terkeluar. Pop. Nampak sikit saja kan. Okay, tak nampak semua sebab dia laju. Dan ini yang seronok. Tapi bahaya tau. Dia macam ni ya, dia lompat betul-betul lompat punya. Tengok ah, saya turun yang bawah sikit. Oh, nampak dia sampai tercampak sana. Macam katak lah. Katak melompat-lompat lah. Malaysia banyak katak lompat. Apa-apa, kutip lek lu. Malaysia ada banyak ah katak yang melompat. Tengok. Ini anda kena berjaga-jaga lah. Dia memang betul-betul melompat punya tau. Kalau anda pap macam ni ya, tertembak kena kepala pula. Tak pecah lah ni plastik. Tapi sakit lah. Okay, alright. Sekarang kita buat penimbangan sikit lah. Timbang dengan ukur. Timbang dan ukur. Okay, timbang dulu. Wow, 800 gram. Kalau anda tak nampak, saya bagi tahu 800 gram. Kalau dah masuk dua ni, 843. Okay, 843 lah. Lepas tu dia punya jumlah kepanjangan berapa? Kalau daripada sini, daripada sini sampai sini lah, dalam 45 cm. Okay, consider best lah mainan budak-budak macam ni. Sekarang dah semakin canggih lah diorang. Tapi yang bestnya dua perkara tu lah. Yang satu, anda masukkan ini, time dia ini. Best kan. Yang kedua, time dia lompat. Nampak. Dia memang tinggi tau. At least lah dalam berapa lah? 30-40 cm lah dia loncat. Okay, so ni nak buat FPS lah. So kita try FPS dan kita jumpa lagi selepas ni. Alright, so kita test FPS lah. Chrono dah ready. So ini saya dah masukkan ni ya. Okay, kita sumbat dia dalam sikit. Alright. Kita masukkan satu, kita masukkan dua. Okay. So tembak kiri kanan lah satu-satu. Dia memang kena tarik. Okay, jom kita lihat. Ni dah 13.08. Okay, betul. So saya dah set. Ni left. Left maksudnya kiri lah. Kita tengok lah berapa kiri dulu. 84. Okay, kanan pula kanan. Kanan-kanan, sebelah kanan lah. 41, tak konsisten lah. Tak apa, kita lepaskan katak dulu. Katak dah melayang. Kita masukkan lagi, dua. Okay. Kali ni kita test kanan dulu. Kanan lah, dah siap kanan lah. Tak boleh dua-dua lah, dua-dua tak boleh set. Tak boleh nak detect. 88, okay. So, satu lagi. Kiri-kiri. 83. So average dia, average. Average dia 74. Artinya 70 ke 80 FPS lah. So consider bagus lah. Lepaskan katak. Jom. Saya bagi jauh sikit. Macam ni. Nampak tak dia lompat? Memang jauh lah.
seronok-seronok. Tapi maybe shell tu dia akan pecah ke ataupun dia calak. Itu tak boleh nak buat apalah. Kecuali anda bergaya. Anda time anda buka tu, pap dia melompat, anda tangkap dengan tangan. Okay, saya rasa video sampai di sini sajalah. Memang menarik ah, semakin menarik ah. Dan teaser, bukan teaser lah. Macam hari tu juga teaser selepas ini ataupun selepas video ini, video akan datang. Ini dia. Ha, kalau nak nampak, nampaklah. Tak nampak, tak nampaklah. Alright. So, kita jumpa lagi pada video akan datang. Tapi sebelum yang itu, kepada anda yang baru saja mengikuti channel Brassmania, seperti biasa, anda kena subscribe kepada channel kami ya. Kami tengah nak dapatkan subscriber lah, 100,000 subscriber lah. So, kalau anda minat apa yang kami buat ataupun konten-konten daripada Brassmania, so anda try lah subscribe, minta kawan-kawan subscribe juga, intro kepada kawan-kawan, ha, so supaya channel kami ni lebih cepat dapat 100,000 subscriber. Dan sokongan anda lah merupakan tenaga bagi kami ya untuk meneruskan kita punya konten ataupun review yang ni. Dan sama seperti video lepas, kepada bos-bos eh, seller-seller luar, bos-bos besar, taiko-taiko, tolong-tolong, kalau anda nak subscribe pula, kalau anda nak sponsor untuk Sean buat video apa-apa model lah, tapi jangan bagi airsoft lah. Kalau Nerf Blaster, Nerf pula, Dart Blaster, Nerf ataupun Gel Blaster, anda nak sponsor untuk saya buat video, boleh. Tetapi anda contact lah dengan saya, term and condition ni macam mana. Alright, yang penting blaster ataupun benda tu yang anda sponsor tu anda kena bagi pada Sean lah. Jangan kedekut pula, saya bantu anda mendapatkan sales eh. Kalau tak aku tembak kan. Alright, sampai di sini saja. Kita jumpa lagi pada video yang datang. Saya Sean daripada Brassmania. Bye bye.